guys. Okay, so sekarang kita orang dah sampai dekat sempadan. Sempadan-padan besar. Kita dah nak masuk padang besar dah. Ah, kita orang dah nak masuk padang besar. Kat sini jalan ni memang jam sikit. So kena tunggu je lah. Susah masuk keluar daripada sini ke Thailand. Jadi ada check-check daripada lori-lori oleh custom. Itu yang buat jam. Jadi jangan naik kereta lah, kena naik motor. Tu yang lambat sikit sini sebab custom check lori. Takut ada apa-apa. Kan bulat ni tak sampai macam aku ni. Mana dia cermin? Ada cermin. Macam tu. Kena siap. Ni handsome. Ni Encik Ahmad. Ini bulat ni. Ini. Kalau yang bulat ni? Handsome. Ni bulat? Tak, sekejap je. Tengok je. Ada kamera? Ada kamera pula. Cermin. Cermin je. Tangkap aku sikit. Okay tak? Payah lah. Okey tak? Okey. Tak okey? Yelah Ipan, kau je okey. Ni okey. Apa kau orang style ni? Cak. Inilah suasana berada di Padang Besar. Berpeluh lagi. Suka sampai. Asal lapar.
sesak itu biasa-biasa sebab ni tempat-tempat pemulungan. Oh, yang mandi laju tadi ya? Eh tak, yang mandi laju sana tu. Oh, dia yang mandi laju ya? Dia buat apa tu? Oh, dia nak balik. Tapi panas sikit lah. Review minum air dia sedap ke tak? Sedap. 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 Apa? Eh, korang ada air apa je tadi? Nah, dia isi kapur ni. Ipan, review sikit kan? Macam rasa? Haa. Buat apa ni? Apa ni? Rasa dah. Tahu kau pengen tak? Ada isi kelapa lagi. Dia tak koi lagi. Sedap kan? Sedap. Dia ada rasa kelapa, lepas tu dia rasa ice cream. Man, so fresh. Guys, kita baru habis shopping kat mana? Pada Besar. Baru buka ah. Sekarang ni nak pergi Gua Kelam. Gua Kelam. Kau beli buah. Ni, buah apa ni? Buah makisa. Buah harum manis. Pasti buah-buahan. Dah, jom, jom, jom. Jom. Sekarang nak pergi, sekarang on the way nak pergi Gua Kelam. Tak tahu lah, diorang ni tahu jalan ke tak. Lampu pun merah dah. Yang belakang buat apa? Makan apa? Tu tu ha ni, yang Ipan ni. Lepasan UIA ni. UIA. Dengan Oxford kan. Belajar sekejap je kan, lepas tu tak boleh bawa kan. Kajian bawa balik pulang Malaysia kan. Presi baru kan, sokong kajian lama. Kena buang. Dia orang ke bawah, kita nak datang. Cheers lah. Cesan. Kita tengok lah awak budak ni. Tak, dia orang kat depan tu. Cesan. Tak, dia kira kat Padang Besar banyak lah barang kan. Makanan ada, barang dapur ada, baju, jersey, apa lagi? Perempuan pun ada. Perempuan pun ada dia kata.